always ready if you've prepared your money. There's a crazy rumor that my partner is a beautiful girl. Dexter, are you getting fat lately? Launch attack! Enemy missing! Show me the money! I'm home, Los Picados! Show me the money. Grow more tea. Uh-oh, grow more. Show me the money. Enemy missing. Me? A thief? No, no, no. I'm only borrowing this. Show me the money. Diamond is here. Neither can be given up though. Tolong, bal. Tenggelam bal. Tenggelam bal. Let me introduce you to my partner, Dexter. Jangan ulti lah tu, tak damage lah awal-awal Val, kau ni main apa? Kau tak tahu ke kan hero tak damage lagi game? Clock sekarang ulti dah tak function guys. Kita tengok sikit ulti dia. Saya tak tahu kan ulti dia. Haa boleh lah ni, boleh, still boleh kill me guys. Kill me dah kat ni, tak apa boleh, boleh lagi. Apa kata siapa kata tak boleh kan? Boleh lah tu. Yang tu kira boleh lagi tu. Kau tolak. Dexter says you're ugly, not me. Dah dah itu tolak lah. Launch attack. It's back. Not armpit. Stop. She's not ready. Gua sikit apa lagi? Semoga lu sikit guys. Ya, ada claim dia. Enemy missing. Duval ni bagi kelilit tak nak kelilit. Bari. Hey guys, ada siapa saya tu guys. There's a crazy rumor that my partner. Dexter, are you getting fat lately? Todak! Breaking the limits! Keep an eye on the enemy, Dexter! You just got the naughty. Me? A thief? No, no, no. I'm only following you. Fire, Dexter! Slaying the turtle. He's not mati, eh? It's back, not armpit. No, tu kau lain lagi. Dia mati kat atas tu. Terima kasih guys for someone. Ready. An ally has been slain.
Let me introduce you to my partner, Dexter! Launch attack! No! Tidak! Mana ada Bella kat situ, guys? Bawah tolong jaga, please. Hai, Najus. Mana dia buat macam? Bye-bye-bye. Nah, hidup. Yay! Wal mati satu. Hey there. Mati dulu. Your team destroyed an enemy turret slain. Apa Yuzong ni, guys? Apa Yuzong ni macam ni? Hello Yuzong, what you doing? Show me the money. You doing for living, Yuzong? Bagi orang ni. You know what you doing for living? Show me the money. Satu ya, satu je dapat. An ally has slain the turtle. Mega kill. Saya dah boleh ganas dah. Saya dah boleh mengganas sikit. Show me the money. Gold is dear. Diamond is dear. Neither can be given up, though. Launch attack! Fire, Jack! Oh, the Petri show! Unstoppable! Show me the money! Why are you doing the Petri, guys? You're not going to get the Petri, bro. Says you're ugly, not me. Show me the money. Lambat bisa korang tak? Kau tu bisa korang tu. Claude and Dexter are always ready if you've prepared your money. Aduh, dia letri. Show me the money. Cikgu gila siap. It's back, not armpits. Redirect, back up. Oh, you can always attack!
if you prepared your money. Let me introduce you. Terul gila Maizer guys. Allah Maizer terul. Show me the money. Saya tak boleh. Saya tak boleh ni tu depan. Let me have a close look. Wow. Price. Saya tak buka puri. Kalau buka puri apa? Show me the money. Saya kena tunggu dia ambil bila cancel orang lain. It's bad. Not armpit. Stop. Kalau dia dah ambil alti orang lain boleh. Jadi dah start alti orang lain. Ult is not ready. I'm home, lost potatoes. Itu dah naga. Trik. Dia tinggal cepat. Blok. Ah, power battery kau tengok tu guys. Tak apalah. Eh, sabu. Ni guys kata tak boleh keluar lagi guys. Ni dia battery nampak ni. Aduh, battery terus cuk. Kita dah agaklah dia akan Petri. Sebab tu bagi Nezun. Takpelah. Saya dah bagi lu Nezun tolong sapu mungkin. Tu aku boleh sambung je lah katanya. Sambung guys. Saya lu kan Nezun bantai. Saya saja je guys, tak nak pergi bawah ni nampak. Good game. Supaya ni lambat sikit ada bawah. Nampak guys. Bijak kan. Oh, ni kalau saya pakai kuri ni guys, dah bar-bar lah ni. Cepat baik pakai sprint. Aduh, sebab dia tak mas. Betul lah guys ni duit ni. Aduh. Keep playing Minecraft nampak camat. Saya tak kisah berapa camat.